Selamat datang ke channel Izami Gadget Bersiaran langsung daripada Elmina Somewhere kita parking dekat sini So dekat sini kita ada juga Fazli Halim dan juga Izzat Kita sedang menguji pandu Sebuah BYD Dolphin Jadi macam korang boleh nampak dekat belakang ni kita ada Ini adalah extended version yang kita akan pandu Atau kita bakal pandu Dan kita akan swap kemudian dengan standard version Kita akan bagi feedback kita untuk uji pandu kali ini. So bagi semua yang tahu BYD Dolphin adalah sebuah EV car kompak segmen B yang berharga lebih kurang RM99,900 hingga RM124,000 macam tu menjadikan ini adalah antara pilihan EV car yang paling rahmah ketika ini sekitar Julai Ogos 2023 inilah kita tak tahu upcoming apa lagi model yang akan masuk tapi untuk sebuah EV kompak serahmah ini adakah dia live up to the expectation dari segi dia punya performance dari segi dia punya kualiti dan lain-lain stay tune tonton video ni sampai habis so bagi siapa yang sedar reki-reki nak beli BYD jadi Dolphin ke nak beli BYD atau ke nak tunggu Tesla Model 3 ke Korang patut tonton video ini sampai habis Sebab apa ini adalah antara penawaran yang cukup menarik untuk dibawakan Dalam pilihan anda ataupun dalam shortlisted anda Jadi tanpa melayangkan masa lagi Let's check it out So first thing first Berbicara tentang exterior dia lah Untuk bahagian depan yang terutamanya mula-mula sekali lelah. Di mana sekali imbas untuk rupa hadapan ataupun pandangan sisi hadapan BYD Dolphin tak kisah yang standard ke yang standard ke Dia berkongsi lebih kurang sama rupa paras dia Tapi aku boleh katakan ini adalah sebuah compact Segment B yang boleh dikatakan nampak agak comel Di mana dari sisi hadapan Ia hadir dengan desain yang aku boleh katakan cukup unik Dengan lampu DRL bersambung yang bagi aku cukup terang Logo BYD-nya pula berada di tengah-tengah Dengan berlatar belakangkan panel plastik Desain bergaris-garis yang bagi aku tampak unik Dengan front camera dan juga segala sensor-sensor Berada pada kedudukan yang sepatutnya Overall lah, macam mana pandang sekalipun Daripada depan ni, korang pasti akan tahu Ini adalah sebuah EV vehicle ataupun EV car Kalau dibuka front trunk ini ia menempatkan single motor front drive yang mampu untuk menghasilkan kuasa sekitar 150 kW dengan 310 newton meter of torque, 0 hingga 100 dalam 7 saat saja at least untuk varian extended premium ini. So selepas aku menghadiri uh, event pelancaran tempoh hari BYD Dolphin ni dekat Wang Utama So balik tu aku post lah gambar-gambar dia lah Depan belakang semua dekat Facebook Dekat uh, website untuk artikel Aku menerima pelbagai reaksi Atau mixed reaction daripada kawan-kawan semua Rata-rata mengatakan bahawa bahagian depan ni Kurang sikit lah beban ni belakang dia lah kan Tapi pada pendapat aku Untuk bahagian hadapan ni, ni okey je lah Not too fancy Taklah biasa sangat Kalau korang sekali pandang macam mana pun Korang tahu ini adalah sebuah EV car Tapi tidaklah aku boleh katakan Aku masih lagi prefer BYD Atto 3 punya front look lah Berbanding this BYD Dolphin Tapi bagi aku secara overall tak ada masalah apalah. It's still a good looking compact EV car. Dari sisi belakang pula, untuk sebuah uh, hatchback compact ni, desainnya bagi aku lah agak unik tau dengan lampu brake smoke bersilang ataupun bergulung yang bersambung merentasi bahagian belakangnya. Nama penuh jenama tersebut iaitu Build Your Dream berada di tengah-tengah lintasan lampu belakang tersebut dengan spoiler kecil yang berada di bahagian atas tu. Comel je lah bagi aku. Uh, dan oh ya, yeah, Dolphin ni juga dia ada wiper belakang dan juga rear camera ya. Yeah. Nice one there. Uh, untuk boot belakang pula, ia tiada pilihan power boot untuk kedua-dua versi sama ada as standard ataupun standard so korang kena buka dan juga tutup secara manually dan ruangan bootnya adalah jenis dua tingkat bersaiz sekitar 345 liter ha, korang bolehlah nak letak dua lagi sederhana kecil dekat sini tetapi jika lo korang memerlukan lebih boot space korang boleh untuk lipat kerusi belakang dia ni secara rata ha, dan dekat belakang ni dia akan expanding ruangan kargo tersebut kepada 1310 liter bagi aku ini adalah more than enough if needed Secara overallnya lah untuk bahagian belakang ni, aku sebenarnya sedikit setuju tau dengan pendapat rakan-rakan sekalian tau. Di mana bahagian belakang ni memang nampak handsome gila babeng berbanding bahagian hadapan tau. Dengan all those smoke, lampu bersilang silang ni, aku boleh katakan untuk sebuah compact car ataupun hatchback segmen B, EV car seharga ini, ini adalah belakang EV car yang boleh dikatakan tampak unik, handsome, kacak bergaya, kau memang the bomb, geng. Haa. Cumanya kan bagi siapa-siapa yang mungkin pernah pakai Atu 3 lah. Diorang boleh lah nak buang tau this be a dream sebab apa benda ni tampal dekat belakang ni. Untuk this dolphin korang tak boleh nak buat the demikian sebab apa tau dia punya tulisan berada dekat dalam ni tau. So kalau korang buka this cover tail light ni baru korang boleh lakukan perkara tersebut lah. So korang kena live with your, with your dream ni lah sampai bila-bila. <laughs> Design sisinya bagi aku cukup simple dengan port pengecasan berada di sisi sebelah kanan. Fendernya juga ada kemasan plastik hitam ala-ala crossover ataupun sebuah SUV. Dan ia hadir dengan rim alloy bersaiz 17 inci untuk varian S standard ni ataupun 16 inci untuk varian standard. Untuk pengecasan ataupun untuk charging, untuk standard version ni dia support untuk 7kW AC type 2 dan 80kW CCS2. Bagi aku ia adalah lebih kurang sama dengan Ato 3. To put in comparison lah kan BYD Dolphin ni dari segi dia punya panjang, lebar, tinggi, rendah dia Dia adalah hanyalah sedikit sahaja kecil berbanding dengan BYD Atto 3 tau Again untuk sebuah hatchback segmen B Ia adalah sebuah compact car yang bagi aku cukup luas untuk akses masuk ke dalam kereta BYD Dolphin ni, dia ada dengan empat pilihan atau empat konfigurasi lah. Sama ada korang boleh gunakan kunci seperti mana normal sebuah kereta biasa. Korang juga boleh gunakan keyless entry dengan menekan satu butang yang ada pada door handle bagian driver. Korang juga boleh gunakan NFC card yang korang boleh tapping pada side mirror sebelah driver juga. Ataupun korang boleh juga masuk kereta ini dengan menggunakan aplikasi BYD yang tersedia untuk para pemilik sekalian. So, bila mana berada dekat bahagian dalam ni, BYD Dolphin ni berkongsi uh, kriteria yang sama macam BYD Atto 3. Di mana dia ada dengan interior yang aku boleh katakan unik lain daripada yang lain. Yet still, aku boleh katakan aku lebih prefer yang ini berbanding Atto 3 aku. Dia tampak lebih refined dan juga lebih simple dan juga praktikal lah. For first, Steering wheel dia ni sama macam Ato 3 tau Which is personally aku suka Ia tampak solid, steady dan juga cukup segala bateri yang diperlukan Ia masih hadir dengan roti tebal 12 inci infotainment seperti mana Ato 3 Ia terasa lebih canggih Dan ia juga menyokong wireless couple dan juga Android Auto Dari segi design dashboardnya pula Dia tampak lebih simple dengan center aircon vent kini berada di paras atas sedikit Berbanding dengan Ato 3 aku yang berada di bahagian bawah Overall door trim finishing dia dari segi door handle, door armrest dan juga door compartmentnya tampak lebih simple dan juga practical. No more dos guitar string punya compartment seperti mana R23. Dan instead of gear knob, ia menggunakan gear switch yang terletak floating di bahagian bawah display infotainmentnya berserta dengan switch-switch yang lain. Start buttonnya pula kini tersorot sedikit di bahagian belakang steering which is bagus, tak mudah untuk dicapai oleh anak kecil. Ia hadir dengan dua port type A dan juga dua port type C, sepasang di bahagian hadapan, sepasang di bahagian belakang. Kedudukan center compartmentnya juga bagi aku lebih reachable serta usable. Especially yang floating berada dekat skrin ni. Kini bagi aku, aku boleh letak lebih banyak barang dekat dalam kereta ini. Hanya extended saja yang ada wireless charging dan aku suka ia diposisikan flat di bahagian center arm console ini. Bagi aku ia lebih accessible dan juga praktikal. Hanya extended saja yang ada panoramic roof ni, standard version tiada. Aku suka panoramic roof ni, ia memberikan lebih perasaan yang luas pada kereta ini. Untuk extended version, warna finishing interior dia adalah pelbagai dan kadang-kadang ada yang matching dengan color body dekat luar uh, berbanding dengan satu warna untuk standard version. Untuk standard ni juga, ia hadir dengan sepasang power seat semi bucket yang bagi aku cukup selesa. Untuk badan besar ke, badan kecil ke, untuk korang nak keluar masuk pada seat ni memang sangat mudah sekali. Manakala untuk standard version, seatnya adalah secara manual adjustment. Dan speaking about seat lah, kerusi, ruang dia lah. Again, untuk orang semuntil aku dengan ketinggian sekitar 172cm, bagi aku BYD Dolphin ni tidaklah sekecil mana. Ia sebuah compact car ataupun compact EV car yang sebenarnya agak luas untuk kegunaan keluarga. Macam korang boleh nampak, ini adalah kedudukan normal pemanduan aku. Aku dah adjust pada kadar keselesaan aku untuk orang setinggi dan sebesar aku. Ia adalah berada pada kedudukan yang cukup luas, ada legroom, ada boleh-boleh kangkang-kangkang, kan, tak ada masalah. Ini adalah sebuah compact car yang cukup selesa ruangnya. Untuk ruangan belakang macam aku cakap tadi lah kan. Untuk sebuah EV kompak, dia masih lagi sebuah EV kompak yang sangat-sangat luas berbanding ruangan luar dia lah. Di macam kalau boleh nampak, kursi depan ni memang berada pada keadaan maksimum kalau biasa aku memandu. Again, 172 cm punya manusia yang montel macam ni. Untuk ruangan belakang ni, masih lagi ada banyak ruangan kat sini tau. Kalau diukur lah, selalunya orang-orang kereta akan ukur, boleh letak satu biji lagi bola tenis kat sini. Ada ruang. Dan kalau korang boleh nampak headroom dia, untuk orang setinggi aku ni masih lagi boleh aku katakan cukup reasonable untuk muas mungkin ada masalah sikit lah. Dan sis ini adalah EV. Korang nampak dia punya floorboard dia memang rata. So ini memberikan lebih ruang yang selesa lah. Korang boleh melangkau antara ruang A dan ruang B tak ada masalah. Dan macam biasalah dekat belakang ni korang ada all this center punya kot yang ada discap holder, cup holder. Cuma ni untuk belakang ni, satu benda yang kurang adalah dia tiada center aircon. jadi untuk orang belakang, memang relying 100% untuk aircon dekat depan lah. dia tak ada pilihan tersebut. Tapi selain daripada itu, dia masih lagi ada type A dan juga type C dekat belakang. Again, untuk finishing, untuk ruangan bagi aku, untuk tiga orang dewasa memang tak ada masalah. Untuk dua orang, lebih daripada selesa untuk BYD Dolphin dekat ruangan belakang ini. Okay guys, so uji pandu ataupun test drive BYD Dolphin. Sebuah kereta EV Marhain, kereta EV Rahmah untuk harga bermula RM99,900 membawa kepada RM124,000 lebih lah untuk yang extended version yang kita sedang drive sekarang ni adalah extended premium version yang longest punya range, yang larger punya bateri, yang faster punya charging speed macam tu lah So, sekarang daripada Plaza Arcadia, kita nak heading ke Elmina dalam 20km lebih macam tu. Kita akan kongsikan kita punya pengalaman test drive yang boleh dikatakan agak jauh sikit berbanding itu hari punya test drive kepada korang semua. Bagi siapa yang concern nak tahu bagaimanakah sebenarnya this BYD Dolphin perform on the real road. Sebentar lagi kita akan swap kepada standard range. Kita akan kongsi pula dari segi yang itu adakah beza tak beza. So, for first, untuk this BYD Dolphin, dia ada 3 uh, tiga mode pemanduan sama seperti Auto 3. Dia ada mode Eco, Normal dan juga mode Sport. Sekarang kita sedang memandu dalam mode eco Dan untuk regenerative dia ada dua sama saja Iaitu high dan juga standard Ataupun dekat sini dipanggil sebagai high Ataupun ok punya regenerative punya mode Right setakat ini kita pakai high regenerative Dan juga eco punya mode Pemanduan boleh dikatakan cukup responsif Even untuk eco Dan tak salah untuk aku katakan bahawa mungkin A bit Lincah a bit ringan Berbanding Ato3 punya uh, Eco mode uh, Di mana Ato3 tu korang boleh rasa lah Bila mana korang pakai eco mode Dia tu terasa seperti Membawa kereta ICE Ataupun kereta uh, Berenjin uh, Rather than membawa kereta EV Yang agak responsif. Uh, tapi untuk yang ini Dia terasa macam normal mode Pada Ato3 Pada hemat akulah Dari segi dia punya Eco mode dan juga High regenerative ni Okey, sekarang kita nak tukar kepada mod pemanduan normal dan juga kita nak setkan regenerative kepada standard. Kita nak terah tengok how much it differ. So sekarang mode kita tukar kepada uh, normal, okey, and then kita buat kepada standard regenerative, okey. Dan setakat ini aku boleh katakan yes, sama juga seperti Auto 3 memang terasa ada perubahan lah, memang terasa uh, lebih ringan, lebih responsif. Dan bila mana kita lepas pedal ataupun kita braking-braking tu, dia tidak begitu lekat ataupun begitu drop berbanding dengan uh, Eco Mode tadi ataupun High Regenerative tadi lah. Uh, so dari segi dekat situ kita boleh katakan, uh, ya, yeah, quite playful untuk BWD Dolphin untuk dia punya normal mode. Sebentar lagi mungkin kita akan uh, tukar kepada Sports Mode dan kita nak try tengok how good Sports Mode yang ada pada BWD Dolphin ni sebab apa with the number itself dia adalah a bit faster daripada sport mode yang ada pada extended version BYD R23 uh, 0 to 100 hanya dalam 7 saat saja berbanding 7.3 pada BYD R23 which is quite impressive untuk sebuah kereta berharga uh, 124 untuk extended range ni In terms of dia punya suspension, untuk extended version ataupun extended premium ni, dia ada dengan uh, rear punya multi-link punya suspension, So far semula macam Auto 3 yang kita miliki Aku boleh katakan Dia punya uh, suspension profile tu Lebih kurang sama uh, Dekat jalan-jalan yang berlubang yang tidak rata uh, Dia cukup smooth, cukup lembut Dia play around with the weight of the battery In this car Sebab apa EV car ni dia agak berat tau Sebab apa dia punya kapasiti bateri dia Sama lebih kurang macam Atto 3 Iaitu sebuah SUV Ini adalah sebuah segmen B Bagi aku The suspension just being really nice seriously bila mana kita langgar dia punya speed bump bila mana dia turun tu dia tak terasa not as heavy as atto 3 itu yang aku boleh perasaanlah dari segi dia punya pemanduan dan juga dia punya suspension untuk BYD Dolphin especially untuk this extended premium punya version Okay sekarang kita nak cuba pula masuk ke dalam sports mode kita nak try tengok how responsive dia sports mode sports mode -sport pada sebuah EV ni even though pada BYD Atto 3 pun aku boleh katakan aku jarang pakai tu sebab apa dia actually agak menakutkan tau sebab dia punya responsiveness tu mungkin ada kereta lain yang lebih laju 0 to 100 2 second 3 second tapi untuk sebuah kereta sekecil ini sekompak ini believe me 0 to 100 7 saat tu adalah satu nombor yang sangat menakutkan sangat menggayatkan tau. Ha, di mana bila mana kita tukar kepada sport mode ni aku boleh katakan memang terasa laju dan dari segi body roll eh ramai concern pasal body rolling at least untuk extended version ni boleh aku katakan wujud tapi bukanlah ekstrim sangat. Ah, uh, Maybe dia terdetire ke apa kan. Dia ada bila mana korang buat laju, korang cornering. Dia ada body roll yang boleh dikatakan agak uh, ada. Tapi tidaklah terlampau ekstrim untuk dijadikan satu sebab ataupun punca untuk deal breaker untuk tidak mengambil kereta ni lah. After all, aku boleh katakan setelah menggunakan EV car, the sports mode is there. Uh, even the normal mode is sangat-sangat responsive. Tapi this car Shouldn't be drive like crazy. <laughs> Korang perlu bawa dia sebagai sebuah kereta yang uh, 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 yang kompak, yang uh, yang uh, yang relax relax sahaja lah. Cuma nya dari segi dia punya safety dia Sebab apa tahu Untuk kereta ni dia ada all the adas lane keep assist, uh, lane departure assist, everything yang mana ada pada Auto 3 dia ada pada this Dolphin. Tapi aku boleh notice bahawa uh, dia punya lane keep assist dia atau ataupun lane departure assist itu Terlampau sensitif untuk kereta ni tau I'm not sure sama ada Adakah pihak BYD Malaysia Ada fine tuning kan Perkara tersebut pada uh, This test drive punya unit Sebab apa tau Untuk bagi dia lebih safety ke apa Tetapi dia Terlampau sensitif For example Katakanlah bila aku bawa kan Aku just suddenly Nak change lane Ataupun just nak casually Change lane lah kan Kiri ataupun kanan The steering ni akan Counter back tau Akan macam uh, Vibrate Ataupun menarik Dalam keadaan yang aku boleh katakan Agak Noticeably kuat Uh, supaya masuk balik kepada lane yang asal even tu kita sebenarnya nak tukar lane tau which is bagi aku dia agak janggal dan juga awkward pada driving preference aku dia agak menakutkan at a certain point sebab kadang-kadang bila kita cornering sikit kita nak tukar lane tu tiba-tiba dia tarik korang tahulah kan macam mana kan tapi bila mana aku tukar ataupun aku off-car fuji tersebut di dalam uh, dia punya setting nampak uh, dia, dia ada tarik nampak Ha, uh, jadi bila mana aku off car fuzi tersebut di dalam setting uh, dia, dia hanya memberikan bunyi macam ni lah Tapi meaning is that kalau anda kata aku on kan dia bagi aku sensitiviti dia terlampau sensitif. Itu saja. Tapi the rest aku boleh katakan kereta ini penuh dengan pelbagai fungsi-fungsi keselamatan yang boleh dikatakan top class untuk harga ini dia mempunyai safety measure ataupun safety assistant yang sama seperti sebuah kereta konti yang berharga 2-300 ribu ke atas. Cuma ni aku sedikit risau dan juga sedikit skeptical sebab apa tau. Rata-rata bila mana aku pergi launching event tu hari, aku pergi dia punya showroom, aku dengar, aku lihat rata-rata yang booking kereta ni, yang beli kereta ni, dia orang nak beli untuk isteri nak bawa hantar anak sekolah, pergi pasar, nak beli untuk mak ayah dekat kampung, nak beli untuk pergi surau, nak beli untuk anak-anak pergi college kan. Sebab apa? From the looks itself, interior dan juga exterior ni, kereta ni nampak jinak tau. Kereta ni nampak manja, comel, nampak cute gila babi lah kan. Tanpa menyedari bahawa ini adalah sebuah EV compact yang cukup berkuasa. 0 to 100 7 saat guys Untuk sebuah kereta sekompak ini Korang tekan je pedal Kereta ni akan melompat pergi Serius ni guys Jadi aku dapat Aku cuba bayangkan lah Ataupun aku dapat bayangkan lah Macam mana kalau katakanlah Para isteri tiba-tiba tak menyedari perkara tersebut Tertukar kepada sports Ataupun normal mode Tiba-tiba pergi pasar Kau bayangkan ha, Tekan Eh bang kenapa ni bang Kenapa ni bang <laughs> Kaget bukan ha, hopefully perkara itu tidak terjadi lah Tapi apa aku boleh rumuskan BYD Dolphin untuk setakat ini Untuk extended version ni ia adalah sebuah compact car segment B yang paling berkuasa yang pernah aku cuba setakat ini. Responsif, nimble, lincah, padu. Fun to be drive. Itu saja. So stay tune untuk video ni sampai habis Kita nak uh, ambil gambar-gambar Atau video dekat sini Dan lepas ni kita akan swap kereta dengan standard version Dan kita akan bagi feedback Untuk standard version tu sebut kita nak try lihat Ada perbezaan yang nyata sangat ke Ataupun okay je Untuk ambil standard version Stay tune video ni sampai habis Let's go Okay Uji pandu Test driving BYD Dolphin Standard uh, Punya range lah Ataupun dynamic standard katanya uh, Eco mode High regenerative uh, So far untuk first impression boleh dikatakan ini yes rasa similar macam Eco Mode yang ada pada BYD Atto 3. Dia rasa-rasa berat-berat, rasa, rasa serak-serak basah sikit. Kalau yang tadi tu memang rasa ringan. Ha, yang tadi tu Eco Mode dia rasa macam normal mode pada BYD Atto 3. Ya ini memang dia rasa macam a bit similar lah Mungkin a bit uh, perlahan ataupun a bit lack of responsiveness lah ha, Tapi bagi aku okey lah untuk orang-orang yang mungkin baru nak berjinak-jinak ke arah EV dan uh, dinasihatkan korang bermula dengan eco mode supaya korang boleh biasakan dengan dia punya g force ataupun responsiveness untuk sebuah EV ni lah sebab apa EV ni dia tak ada ni dia di apa zero zero delay ha dia tak ada lag ha, bila korang tekan throttle dia terus melompat tekan throttle terus melompat tekan brake terus melekat ah ha, itu dia punya konsep dia lah right now kita akan tukar kepada mode uh, normal dan kita akan tengok adakah perubahan dia nyata ataupun uh, lebih jauh responsif jom Okey, sekarang kita dalam mode normal punya mode serta uh, normal ataupun okey punya regenerative. Ah uh, yang dekat sini uh, boleh aku katakan dia agak nyata dia punya perbezaan dengan yang uh, extended premium. Extended premium tu dia punya normal dia tu dah rasa melompat-lompat. This one dia rasa masih lagi relax, masih lagi macam petrol car, masih lagi macam Eco mode BYD Atto 3. Ada uh, nampak shift antara eco dan juga normal tu tak begitu ketaralah. Ah uh, jadi aku boleh katakanlah untuk setakat ini kalau anak kata yang tadi aku cakap aku risau tu kan, kan Yang nak beli untuk bini, untuk mak ayah kat kampung nak pergi surau, untuk anak nak pergi kolej. Aku boleh katakan standard ni dia lebih lebih konservatif sikit lah. Tak adalah korang macam kejutan budaya macam eh lajunya. Dia tu nak berlumba. Ha, tak, ini lebih relax. Yet still EV car. Now kita masuk ke dalam sport mode. Alright, surprisingly. Aku boleh katakan lah. Hmm, Yes, there's a lot of differences comparing to the extended punya responsiveness. Tak kisah dalam apa jua mode tau. Aku boleh katakan yang this one pertukaran ada antara eco, normal dan juga sport tu, dia masih lagi terasa eco. Dia macam eco level 1, level 2, level 3. Dia tak rasa masuk normal pun. Ah ha, berbanding dengan extended, standard tu korang masuk normal je kau orang akan rasa kereta tu mula melompat-lompat mencanak-canak. Sport apatah lagi. Untuk standard racing dia rasa konservatif rasa macam lebih selamat rasa lebih lebih biasa rasa macam kereta ICE kereta petrol tau nampak bila aku tekan kan meter meningkat tu tak nampak begitu menakutkan dah nampak macam kereta biasa kereta Myvi tekan dia lebih linear ha, kalau anda kata yang extended tadi dia memang rasa macam meter tu melompat ah ha, terus tu, eh, 100 120 kan ah ha, so ya dari segi driving experience torque dia dari segi power dia aku boleh katakan untuk yang standard ni Memang sesuai untuk abah-abah, untuk mak-mak, untuk anak-anak, untuk bini-bini nak pergi pasau. Ha, tapi kalau untuk yang awak-awak yang nak buat racing kan, jiwa kelajuan, mungkin the extended version dengan extra 24,000 tu adalah pilihan yang sepatutnya lah. Alright. Dari segi dia punya handling, so far, uh, untuk pemanduan, rasanya lebih kurang sama kot. Even though dia tak menggunakan multi-link punya rear suspension, so far, okay lah. Masih lagi satu suspension yang Uh, lembut dan juga nimble untuk jalan-jalan Malaysia ni lah, langgar-langgar, jalan tak rata, uh, speed bump, pothole dia masih lagi rasa playable, uh, dia turun tu elok uh, untuk sebuah EV car yang biasanya berat ni, bagi aku uh, both of the model lah, tak kisah as standard ke standard ke, dia ada uh, dia punya suspension system yang boleh dikatakan sesuai lah dengan dia punya keadaan ataupun dengan jiwa kita dekat Malaysia ni lah. Tapi selain daripada itu, perbezaan antara standard dan juga extended tu boleh dikatakan lebih kepada uh, jarak dia. Uh, contoh range dia untuk yang extended tu lebih kurang 490 km, yang standard ni lebih kurang 380 km macam tu. Dari segi pengecasan pun lah Untuk yang extended uh, dia support sampai uh, 80 kW ataupun 7 kW uh, AC type 2. Yang ini dia support 7 kW AC type tu Tapi untuk CCS tu dia support sampai 60 kW sajalah uh, So dekat situ berbeza dari segi dia punya bekalan kuasa dan juga pengecasan dia lah uh, Dari segi dia punya kelajuan pun berbeza uh, Untuk yang extended tu 0 to 100 dalam lebih kurang 7 second Yang ini 0 to 100 dalam 12 second So almost double So dekat situ kita memang boleh rasa lah Perbezaan torque dia, perbezaan pick up dia, perbezaan kuasa tu memang nyata Macam aku cakap tadi, Aku tukar between 3 mode tu masih lagi terasa macam eco mode. Ada macam eco 1, eco 2, eco 3 macam itulah. Bukan ekonomi tapi eco mode. Alright. selain daripada itu yang standard tak ada wireless charging, tak ada key wireless charging untuk yang extended ada. Standard tak ada panoramic, extended ada. Safety semua sama. Dia ada 6 airbag, dia ada all the ADAS, lane assist, blind spot monitoring, all the 360 cam semua ada. Asal yang daripada itu daripada segi dia punya tempat duduk ataupun seat dia untuk yang standard dia adalah manual seat. Ha, so menu seat bagi aku dia tak begitu canggih lah, tak EV lah kan. Ha, untuk extended dia adalah power seat both. Siap ada ventilated lagi. Yang ni tak ada ventilated. yang tu ada ventilated kot. Ha, Auto 3 pun tak ada ventilated extended range punya kan. Kemudian dari segi lampu pun sama. Untuk yang ini dia hanya ada dua je lampu kat depan. Lampu bacaan dekat belakang tak ada. Untuk yang extended dia ada. Macam Auto 3 dia adalah touch punya reading light dekat belakang lah. finishing. untuk yang extended dia ada multi color punya finishing. Untuk yang standard ni adalah satu tone je Inilah color creamy untuk semua model Semua color yang standard lah The rest aku boleh katakan dari segi exteriorly Cosmetically sama Body kit tak ada buah langsung Sama Warna tu tone je berbeza Sport rim pun dua-dua ada sport rim Ah ha, Cumanya yang extended Dia ada 17 inci Yang ini adalah 16 inci Berbeza design sahaja The rest Both of the model aku boleh katakan Tiada beza yang ketara sangat Kecuali kalau korang nak lebih rich Then extended Ataupun nak lebih power Extended adalah satu pilihan yang sepatutnya dari segi body roll lah, sebab apa dia berbeza suspension rear lah kan Yang uh, standard tu pakai multi-link uh, Mungkin lah kalau ada perbezaan sedikit pun lebih sedikit lah Tak adalah sampai ketara sangat macam yang orang gembar-gemburkan lah Tapi again berdasarkan masing-masing uh, punya driving preference lah kan Macam aku, aku bukan jenis orang yang bawa laju sangat bila corner Aku jenis takut sikit bila corner, tak kisah bawa motor ke bawa kereta So setakat aku bawa yang standard version ni Untuk reasonable punya speed ketika cornering body roll dia tak nyata lah. Mungkin aku tak pandai lah mengenal pasti body roll tu macam mana. Tapi so far berada pada dalam ni yang sepatutnya tak ada terlampau terpaksa kawal kau-kau steering ni kan. macam sekarang 100, 120. Aku tak tahulah kalau orang lain cornering bawa sampai 170. Bukan aku lah. jadi untuk body roll aku boleh katakan as normal as typical EV car. At least untuk 3 yang aku dah cubalah. Atau 3 extended version, extended dolphin dan juga standard dolphin ni. kalau ada beza pun tak jauh banyak So guys macam mana guys Aha, Setelah menonton video sesi uji pandu Untuk BYD Dolphin kali ni Dan kali kedua kita uh, uji pandu kereta ni Dah test drive Kali ni lebih jauh Kita dah test drive yang standard Yang extended Kita dah bagi ulasan kita Luar, dalam, kiri, kanan, depan, belakang Adakah BYD Dolphin yang bermula dengan Tanda harga RM99,900 ni Adalah EV kompak Ataupun EV rahmah pilihan anda So guys, sampai sini saja sesi uji pandu kita dan juga review kita untuk BYD Dolphin dekat Malaysia ni. Kalau korang ada sebarang pertanyaan, sebarang query apa, korang boleh komen dekat bawah. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.